keadaan baiklah. Dengar eh suara saya. Okay, so since Dr. Fatimah dah tunjukkanlah apa yang dibincangkan minggu lepas meeting sebelum ni, so saya rasa Dr. Fatimah dah cover everything dah sebenarnya tentang minimum spending decree ni. Saya nak tunjuk slide pun rasa bersalah juga sebab slide ni saya gunakan masa master dulu, tapi saya tunjuk jugalah sebagai nak tengok bagaimana nak sebenarnya kita boleh apply minimum spending decree ni kepada network ataupun application, real world application lah. Okay. Sekejap. Okay, sebagai pengenalan ringkas lah. Nampak ya slide ni? Nampak? Nampak. So, ni slide ni dah lama, 2006 kot ke 2004. Okay. Inilah salah satu real world problem yang cuba diselesaikan menggunakan network dan juga MST lah, minimum spending tree. Okay, so kita namakan model ni sebagai FreeCAS, message transmission model for dense graph in ad hoc networks. So ini adalah mobile network lah. Okay, secara ringkasnya kita nak selesaikan bagaimana kita boleh tentukan the minimum path or the shortest path untuk kita hantar message. Pada tahun 2006, tak silap saya 2006, kita guna phone yang biasa kan. Saya ada warna ke tak ada warna. So message tu ada yang boleh buat secara group, ada yang boleh buat one to one sahaja. So pada masa ni kita cuba introduce lah satu model yang kita gunakan untuk kita hantar message kepada multi user lah. Okay, so tak perlulah saya terangkan yang ni terlalu ni. So dalam FreeCAS ni kita ada single casting, broadcasting and multi casting. So ketiga-tiga ni one to one lah, shortest path. Okay. Tadi ada satu ayat dah tak dengar. Orang lain dengar ke macam saya seorang je yang terputus. Sama-sama dia terputus. Boleh tak ulang ayat? Ayat mana? Yang ni kat sinilah. FreeCAS ni. Okay. FreeCAS ni adalah model yang kita propose pada masa tu. Mana FreeCAS ni ada tiga jenis casting. Kita nak assign which kita nak hantar message lah, sama ada one to one or one to all ataupun one to multi user lah, not all. Okay, so kita ada tiga ni, single casting, broadcasting, multi casting. So di mana yang kita gunakan MST ni adalah broadcasting lah. Okay, kita guna di broadcasting ni, kita guna MST. So saya teruskan kepada broadcasting. Okay, kita tahu MST ni adalah satu the minimum spanning tree, iaitu satu a tree yang kita ada the minimum path lah untuk kesemua nodes dalam network tersebut. Okay, dan tak ada cycle dalam tree tersebut. Tree memang tak ada cycle kan. Okay, jadi saya rasa semua dah tahu tentang definition minimum spanning tree itu sendiri. So ini yang saya tulis lah. Okay. Dalam model FreeCAS ni kita
Kita decide untuk guna prim. Kenapa prim? Kita dah try untuk ketiga-tiga algoritm juga telah dibincangkan oleh Dr. Fatimah sebelum ni. Secara computingnya prim lebih cepat dan dia menghasilkan all MST. Okey. Gantung juga kepada jenis network yang kita gunalah, sama ada dia weighted or unweighted graph network. Kalau unweighted network memang kita akan dapat banyak minimum spanning tree lah, sebab dia assume every link tu pemberat dia satu. Okay, kalau kita guna weighted, so kita akan dapat sekurang-kurangnya satulah MST. It's still possible to get more than one lah. Tapi dia still memenuhi minimum tu lah. Maksudnya nilai minimum tu sama, cuma tree-nya yang berbeza. Okay. So kalau MST, kalau PRIMS algorithm, kelebihan PRIMS algorithm ni dia akan bermula dengan mana-mana nodes lah. Okay. Bermula dengan mana-mana nodes, sama ada kita pilih atau secara random. Dan daripada situ dia akan check lah neighbor dia yang paling rendah dia punya nilai. Okay, so kalau unweighted dia akan ambil any neighbor lah, sebab nilai dia semua satu. So yang ni yang tertera pada screen ni yang ada pemberat lah. Okay, yang ada pemberat, so let's say dia bermula dengan V1 kat situ. So dia punya neighbor dia ada pemberat dia 2, 6, 5. Okay, first degree neighbor Jadi dia akan pilih yang terendah lah 2 untuk first step. Okay, and then the second step yang ke bawah ni Yang ke bawah daripada V2 dia akan tengok neighbor yang lain lah, yang mana yang belum dilalui, yang belum dipilih sebagai the minimum path. Okay. So dia akan pilih untuk V2, dia tak ada link lain lah, dia ada 2 dan 4, 2 telah dipilih, so dia akan pilih 4 dan dia akan seterusnya lah V8 and then okay, yang berbezanya di sini, bila kita sampai dekat V8 tadi, kita ada neighbor dia dengan pemberat 398. Okay, dia takkan, dia pilih 3. Dia akan pilih 3. Okay. And then V7 di situ. Dia akan V8, dia akan connect dengan V7. 3. Okay, dia akan tengok juga neighbor bagi V7. Okay. So dia ada ke V1. Dia ada ke V5. Okay. Dengan pemberat dia 5 dan juga 8. Okay, so di situ dia akan consider juga the previous link yang dia dah consider dengan previous nodes, iaitu V1, V2, V8 and V7. Dia akan tengok balik semua tu, dia akan consider, dia akan cari yang paling minimum. Dia bukan hanya consider dia punya neighbor saja, tapi yang previous neighbors juga diambil kira untuk dapatkan minimum. Sebab tu dia tak ambil satu, dia takkan ambil V7 ke V5 lah. Okay. V7 ke V1 tu. Okay. Dia takkan ambil V7 ke V1 tu untuk 5. tapi dia dia consider V1 ke V3, iaitu 6. Kalau kita pergi pada apa yang kita lihat tadi adalah neighbor dia saja, kita tentunya kita akan ambil 5 tu, iaitu V7 ke V1. Okay. Tapi manakah dalam prim ni dia tengok juga yang the previous one, yang the previous neighbors. So dia akan pilih yang the minimum, which is V1 to V3, iaitu 6. Okay. Kalau faham konsep prims tu, tree tadi, dia tak boleh pergi kepada node yang telah node yang kita dah pergi tadilah, iaitu kita dah V1 tadi kita dah start, and then kalau V7 kita pergi semula ke V1, dah tak boleh lah. Jadi syarat tu dah ni dah dikeluarkan, so kita boleh pilih 5 dan yang tinggal adalah 8 dan juga 6, so kita pilih 6. So ini konsep asas dia,
tree ni kita tak boleh ada cycle, dan MST ni kita tak boleh pergi kepada node yang telah kita consider lebih awal lah untuk iteration yang sebelumnya. Okay, dan dia akan teruskan sehingga yang terakhir untuk dapatkan MST dengan jumlah pemberat tadi yang minimum lah. Okay. So ini contoh lain. Kena ingatkan balik slide ni terlalu lama. Okay, the red line presents the MST of the graph. Ini contoh je lah. Okay, contoh MST kita boleh nampak kat situ. Tak ada loop lah. Tak ada loop kat situ. Semua jelas lah menunjukkan sifat tree kat situ. Okay. Saya rasa yang tu sahaja. Dari segi algorithm tu ada di sini. Saya ada... kalau nak tengok algorithm lah, tapi algorithm PRIM sekarang memang dah banyak online, so even ada dalam banyak software, jadi masing-masing boleh dapatkan lah. Dulu tak ada, so kena buat sendiri. Saya rasa itu sahajalah penerangan untuk MST. Saya rasa saya lebih lebih mudah untuk saya buka kepada semua jika ada sebarang pertanyaan. Saya tak adalah expert sangat, tapi mungkin saya menggunakan MST ni lebih awal lah daripada semua. Jadi mungkin saya dah lalui beberapa jenis-jenis atau mungkin dah ada masalah-masalah yang dia lalui semasa nak guna MST ni. Jadi mungkin saya boleh kongsikan bersamalah. So kalau ada apa-apa pertanyaan, sebab saya tengok you all dah bincang kan sebelum ni, MST dah lebih sangat detail dengan Dr. Fatimah. Rasanya penerangan Dr. Fatimah lebih ringkas dan lebih mudah faham based on apa yang Dr. Fatimah tunjuk kat saya sebelum ni. So saya buka pada semualah. Kalau ada apa-apa perkara yang boleh dibincangkan, mungkin boleh terangkan macam mana you all nak apply MST tu dalam financial network. Apa sebenarnya tujuan untuk guna MST tu, untuk cari apa ke? Terima kasih Dr. Zakina. Sebenarnya Hafizah yang banyak guna MST ni. Itulah, tapi Aina ada pernah try guna MST ke dalam coding? Tengah cuba juga tapi still lagi confusing. Apa yang confuse tu? Sebab okay, Aina kan ambil dia punya apa? Price, stock price kan. Tapi nak hubungkan, misalkan pasal hubung dah, nak hubungkan punya stock price tu dengan apa ni, directors, board of directors dengan company tu. So dia macam, macam mana? Sebab dia punya character dengan weight tu. So macam mana kita nak masukkan dalam one network? Macam itulah. In one network. Dari segi board of director tu sebenarnya saya cadangkan tak payah gabung dengan stock price dulu. Hubungkan saja company berdasarkan dia ada board of director yang sama atau tak. So dekat situ kan doktor kan? Dekat situ kalau kita nak sambungkan dia punya hubungkan daripada board of director dengan company. So kalau tak based on the stock price. So macam mana kita sepatutnya mesti adakan nilai, betul tak? Tak perlu. Awak tengoklah board of director tu ada orang yang sama ke tidak. So yang kalau macam tu je lah. Sebab Aina punya projek 1.4 adalah banner network berdasarkan board of director. So first part tu dia kena tengok lah, kalau berdasarkan board of director punya relationship saja, dapat tak network yang terhubung lah. Macam tu lah. So tengok lah nama director tu, mana yang ada sama di antara company-company tu, link lah. Kalau tak ada, awak bagi tahu lah sama ada tak ada langsung ke ada yang beberapa ke, macam tu lah. So kita guna 1.0 lah kan? Yes. Okay. Okay. So yang kalau yang pasal MST tu,
soalan saya tentang uniqueness of MST Kak Sakinah. Uniqueness dia dia unique dari segi value lah, dia still minimum. But for the tree itself, dia tak unique. Especially bila the network tu unweighted. Maksudnya one, dia assume akan jadi satu, every link tu akan jadi satu je lah dia punya pemberat. Jadi, so dia tak unique. Dia akan ada multiple tree tapi dengan nilai minimum yang sama. Itu dia. Dia minimum. Yang one tu sebab dia ni lah kan, dia kalau ada weight tu dia lagi differentiated lah kan, macam tu. Yes. Kalau ada weight, so kita based on minimum, the shortest path lah kan. The minimum tu dia akan, macam mana dia kira, dia based on pemberat tu lah. So saya saya share jap yang whiteboard yang sesi lepas. Nampak tak? Okay, dah nampak. Okay, so dalam sesi lepas kita bincang kalau teknik yang biasa kita gunakan kat Sakinah, kita ambil threshold je kan. So kalau Betul. Threshold 0.8 ke, kita dapatlah ni macam ni. Kalau 0.7 dapat semua. Kalau 0.9 dapat satu je. Itu yang apa Aina cakap tadi. Tapi yang ni kalau kita gunakan threshold lah berdasarkan correlation. Jadi saya tanyalah, Fizah, macam mana pula sebab the concept of weight dalam MST terbalik daripada weight yang kita guna dekat sini kan? Dekat sini kan weight dia lebih tinggi, lebih bagus. Yang dalam MST weight yang lebih rendah, lebih bagus kan? Sebab dia kira macam cost. Lepas tu saya cakap lah, saya rasa dia daripada travel assessment problem tu yang dia orang nak selesaikan. Kan? Betul? Asal saya rasa lah, sebab tu lah dia weight tu dia kira cost. So pada asalnya dia orang kata distance, guna Euclidean distance, tapi setelah dikorek-korek rupanya dia punya formula tu adalah yang ini, D satu tolak correlation. So dia macam flip je lah ni kan, satu tolak semua. Ni adalah matrix yang kita kira daripada correlation, contohnya A, B, C kan. So dapat 1.09, dapat 0.8. Apa yang at least yang berdasarkan Fiza cakap tu, dia akan dapatkan DIJ ni, di mana DIJ ni adalah satu tolak C. So yang ni satu, yang ni kosong. Yang ni 9, ni 0.1. So dia akan flipkan sajalah weight tu. Sekejap, DIJ ni dapat daripada mana? Correlation. Ni ada tiga stock, A, B, C kan? Lepas tu kira correlation between stock ni kan, daripada time series dia. Kan A ada time series dia, B ada time series dia, C ada time series dia kan? Lepas tu kita dapatlah correlation di antara stock-stock tersebut kan? Okay. Correlation tu faham. Cuma yang DIJ tu. Satu tolak. Satu tolak DIJ correlation. Sebab, tapi saya tak tahulah, mungkin ada absolute value ke apa. Tapi Hafizah pun tak berapa pasti masa saya tanya tu. Tapi yang pastinya dia orang ada distance. They calculate some sort of distance from the correlation ni. Sebab dia punya correlation kan terbalik daripada yang kita biasa gunakan threshold kan. The larger the value, the better. So dia nak saya rasa yang the basic one adalah dia flip je. Dia flip jadi macam ni. DIJ sama dengan satu tolak CIJ. So yang ni kan satu kan, sebab A dengan A kan jadi kosong. Yang ni A dengan B, 1 tolak 0.9 jadi 0.1. A dengan C, 1 tolak 0.8 jadi 0.2. So dia dapatlah D ni. Okay. So dia ni yang Hafizah guna ke? Ha? Apa? Ni yang Hafizah guna ke? Ini yang saya dah ceritakan kepada dia, sebab sebenarnya pembentangan sebelum ni pembentangan dia. So saya cuma fahamkan daripada pembentangan dia je, tulisan-tulisan ni semua.
Okay. Sebab saya tak faham macam mana dia dapat D tu secara tiba-tiba. Itu yang saya macam dapat D. Dapat terkejut. Kosong pun satu macam mana dia boleh kira. Sebab tu saya kaji-kaji-kaji lah macam mana saya korek lagi. Lepas tu bila saya kata ni mesti dia flipkan ni. Mesti ada flip somewhere. Dia katalah ada D ni. So cuma tu lah saya wonder if Kak Sakina tahu definition of D ni yang lain-lain ke macam mana. Apa yang orang guna untuk mendapatkan weight ni. Okay, sebab yang ni case yang ni untuk sebenarnya dia nak cari maksimum lah kan. Kalau based on correlation ni sebab value yang tinggi yang lebih baik, betul tak? Kalau correlation tapi dia nak flip je lah sebab kan MST tu value rendah yang baik. Okay. Okay, itulah sesuai. Apa? Kak Sakina? Sekejap tengah fikir. Tak apa, teruskan dulu. Cumanya saya wonder lah kot-kot Kak Sakina tahu kan. DIJ ni saya rasa dia takkan macam ni je definition dia macam, mesti ada macam-macam lagi definition yang lain kan. Mungkin nak guna macam information ke, like ada methods lah yang mungkin boleh absorb nonlinearity ke. Lepas tu kalau directed pula jadi macam mana, ada tak MST on directed ke sekali ke, tak berkesan ke, ataupun apa pendapat Kak dari segi yang tu? Okay, kalau yang directed untuk MST ni memang tak ada lagi lah. Dia akan convert to undirected. Oh yeah, kalau MST memang dia akan convert undirected dulu baru buat MST on it. Saya pernah search lah sebelum ni kalau mungkin ada saja apa yang propose ke apa, saya tak jumpa lagi lah yang algorithm yang boleh digunakan untuk direct network. Okay, sebab dia menghasilkan tree kan. Jadi untuk dapatkan the whole MST dengan definition MST tu challenging jugalah. Okay, sebab dia directed. Sebab tu dia based on kita punya application. Setakat ni algorithm yang ada hanya untuk undirected. Dari segi distance dia depends on the application juga. Again, dia based on the application. And saya pernah jumpa kita boleh juga dapatkan the maximum spanning tree. Maximum? Macam mana? Spanning tree. Ini saya tak kaji lanjut lah dalam pembacaan saya sebelum ni. saya pernah terjumpa. Nanti kalau saya jumpa balik, saya akan search balik dalam folder saya. Kalau saya jumpa, saya akan share bagaimana maksimum simetri. Tapi fahaman saya secara generalnya, dia sebenarnya dalam algorithm tu instead of cari yang the minimum, dia akan cari yang the maximum lah. Tak payah flip. Terus kita guna the value, the weight, the given weight tu. And then kita cari yang the maximum lah. Okay, so, tapi kegunaan maksimum apa? Sorry? Kegunaan maksimum tu apa Kegunaan maksimum maksudnya dia punya application ke? Dan saya ada soalan untuk tu lagi lepas ni. Yang maksimum tu dia punya application dia just ingatlah satu contoh. Kita sekarang apa? Sorry, mati ingatlah sekarang. Tak apa. Kita boleh googlekan ni. Okay. Tapi tak tahu lah. So ada maksimum lah. So mungkin kita boleh tengok kalau kita gunakan maksimum ke atas data finance ni dapat apa kan. Okay. Interesting. Sebabnya back to your objective lah. Apa yang nak cari sebenarnya. Kalau minimum spanning tree tu sebab minimum tu dia refer to the shortest path actually. Just that kita dapatkan the shortest path for all nodes dalam network. Betul. Okay.
So bila sebelum ni, kalau single one to one, maksudnya note A to note B, kita panggil shortest path. Tapi kalau kita nak all notes, even from the tree itself, kita dah boleh cari one to one punya the shortest path lah, kan? Daripada the tree tu kita, sebenarnya. Kita nak apa? One to one note? Daripada MST, uh-huh. Dia adalah, actually dia adalah gabungan shortest path one to one note. Ah, betul betul. Faham. Again, dia back on our objective lah. Apa sebenarnya nak cari daripada network tu? Itulah. Yang minimum spanning tree in finance pun we are not really clear juga kan, what's the reason behind that? Sebab yang nampak macam more to interpretation, kita nampak that network dengan jelas. Itu je kan yang kita rasa kita nampak the real reason of using MST in finance lah, minimum spanning tree dalam finance. Oh, setakat yang saya nampak macam tu lah. Tapi sebab we are not clear as well. Orang yang dalam finance, saya tengok minimum spanning tree untuk classification apa semua tau. Dia akan ambil minimum tu, lepas tu dia macam nak buat clustering untuk sektor lah apa. So dia macam on top of the minimum spanning tree yang dia dapat daripada financial, daripada stock tu, dia akan guna untuk classification. Tapi itulah, saya rasa macam tak berapa sesuai kot macam tu. Sebab clear juga kan, sebab yang nampak dia rasa apa perasaan kat sana kalau kita dapat minimum spanning tree, and then daripada minimum spanning tree tu orang akan buat keputusan berdasarkan minimum spanning tree tu, classification, ada yang guna measure centrality semua. Saya macam, macam mana boleh guna MST tu represent the network tu sendiri sebenarnya. Sebenarnya MST is just sub network. Betul. Kita tak boleh tengok ciri-ciri network tu based on MST. Memang tak acceptable. Saya rasa tak boleh. Betul kan? Kak Sakina pun rasa macam tu kan? Sebenarnya saya punya perasaan pun macam tu. Tapi memang banyak lah literature dalam finance buat macam tu. Sebab di dalam finance, itulah saya nak tahu kenapa sebenarnya digunakan MST tu instead of guna the real network. Bila saya tanya Hafiza yang sesi yang lepas, dia kata untuk visualization je. Lepas tu baru-baru ni saya ada present dengan Prof Maman tu kan, yang dia Institut Teknologi apa dah sekarang, Bogor. Dulu dia dekat UTM kan. Dia pun dia punya kerja adalah dia akan nak cari optimal MST yang dapat daripada financial network, daripada stock macam ni. So dia kata ada ciri-ciri MST yang mengoptimalkan MST tersebut. Daripada dia dapatkan MST, mungkin dia dapat more than one MST and dia nak cari which tree yang optimal that represent the financial network tu, is it? Macam tu lah gaya-gayanya. Lepas tu dia kata macam kalau guna syarat-syarat ni, kita boleh dapat MST yang almost unique lah macam tu, for that network macam tu. So katalah, saya pun tak kaji dia punya paper tu sebab saya rasa macam tetap akan hilang kan, sebab kan takkan ada cycle apa semua kan, pada perasaan saya lah. So, tapi saya dengar je lah pun cakap tu. Tapi yang banyak dia ambil kira tu degree je Kak Sakinah. Maksudnya dia akan lebih utamakan degree dalam analisis akhir dia yang saya nampak. Degree daripada MST ke? Degree daripada MST. Tak apa. Saya pun dah lama dah saya fikir kenapa dia orang buat macam ni, tapi tak apalah. Itulah mungkin kita perlu memahami objek sebenarnya. First, kita perlu memahami network asal tu sebenarnya represent apa. Sama ada price ke ataupun apa. So link tu represent apa? Memang yang macam kita buat ni. Memang yang macam ni. Okay.
sebab bila dia dah reduce lah, saya panggil reduce daripada real network tu, the original network, dia ambil sub network saja, which is MST. And then dia based on the degree. Mungkin saya kena baca lebih kot. Tapi saya tak nampak logik dia kat situ lah. Itulah. Saya saya dari segi degree satu, lepas tu centrality yang lain tu saya lagi rasa macam kenapa macam tu lah, ha, perasaan saya lah. Tapi saya pun tak tahulah. Itu saya just nak bagi tahulah apa yang saya dah baca. Ada paper tu saya macam tak boleh nak terima. tapi tak apalah. Itu yang ada. Itu yang ada. Fatimah, saya fikir tak ada argument kat sini kan tentang penggunaan MST. Why do mungkin juga boleh fikirkan compare results network daripada threshold yang menggunakan threshold dan yang menggunakan MST dan compare dia punya centralities memang lain. Kan student saya dah buat tu. Memang lain. Si Hafizah pun buat memang lain. Memang kita orang nak compare. Lepas tu lala saya kata panjang cerita nak ceritakan kenapa MST ni tak sama, sebab MST ni dia non-unik kan kat Sakinah. So pernah tak generate MST yang daripada satu node tu berapa banyak divergence dia? Macam kalau start kat node tu dia akan pergi kepada node lain ke, macam tu ada tak? Ada tak orang buat macam tu? Faham tak soalan saya? Contohnya macam saya buat modeling epidemic spread kan. So saya akan spread daripada satu node, dia boleh berjangkit dengan orang lain ke apa selepas tu kan. So kalau kita start daripada node yang sama, kita masih boleh mendapat MST yang berbeza, ataupun kita hanya akan kita akan dapat MST yang sama kalau kita start from the same node menggunakan the same algorithm. Okay, saya cuba fahamkan soalan. Bermula dengan the same node. Kita bermula dengan mana-mana node pun kita akan dapat the minimum spanning tree. Maksudnya minimum value tu, tree tu kita boleh dapat yang berbeza tapi nilai minimum tu masih sama. Betul. Itu memang confirm. Tapi adakah kalau kita mula daripada satu node yang sama, kita boleh dapat minimum spanning tree yang berbeza? Bukan nilai dia. The actual tree tu berbeza. The tree tu berbeza kalau daripada node yang sama, tak mungkin lah sebab tak itu mungkin. Algorithm je kan. So maksudnya kalau kita nak bandingkan, kita kena mula dari node-node yang berlainan lah dalam network tu kan. Kalau kita nak dapatkan MST yang berlainan. Okay, sekejap eh. sekejap Fatimah. Even kita guna kita bermula dengan node yang sama pun still possible untuk dapat tree yang berbeza, MST yang berbeza. Itu sangkaan saya, tapi macam mana eh? Macam mana boleh jadi? Okay, macam mana boleh jadi dalam satu network ada step dia yang mana kita perlu cari the minimum weight kan? Yes. The minimum weight kat situ yang boleh jadi different tu bila ada satu the minimum weight tu lebih contohnya link yang ada weight yang minimum tu sama. Faham tak maksud saya? Okay. So dia macam boleh pilih salah satu? Yes. Dia boleh pilih salah satu. So dia takkan pilih link yang sama every time? Yes. Dia takkan pilih, dia ada possible untuk pilih yang lain lah. Bergantung kepada syarat tree tadi. Okay. Faham. Alright. So saya memang syak macam tu. Bahawa sebenarnya MST ni non-uniqueness dia adalah start from the same node pun boleh dapat yang lain kan? Yes, MST yang lain. Possible untuk dapat yang lain. Start from the same, kalau start dengan node lain lagi high possibility kot kan? Memang lain lah, memang boleh dapat lain and boleh juga dapat yang sama. Ya, betul.
Tapi itulah, saya, kalau kita nak betul-betul kaji MSC versus threshold, kita kena sebenarnya explore possibility untuk dia start daripada setiap note tu dapat apa yang lain-lain kan. Betul tak? Just nak tunjuk like how different the MSC is every time. Tapi doktor, boleh dengar kesuruhan saya? Boleh. Sila. So kalau kita explore every possibility, itu dah termasuk dalam non-deterministic polynomial time. Kalau kita aplikasikan dia kepada real problems or real application yang kena solve, benda tu tak practical. Betul. Dia akan jadi exponential. Betul. Saya patut rephrase ayat tu. Kita explore up to 1,000 time ke? Kalau kita start daripada node yang sama, berapa banyak standard deviation yang kita dapat daripada setiap MST ke contohnya lah. Okay, so sampling lah kan? Kita sample dia. Sampling. Okay, yes. Good point. So, saya memang ada soalan untuk Dr. Sakina lepas ni. Tak apa, Dr. Fatimah boleh teruskan? Tak apa dah. Sila tanya. Saya pun nak tulis semua saya. Okay, Dr. Sakina. Nama saya Zuri. Saya lebih interested untuk practical applications. Disebabkan benda ni random, jadi reliable ke dia? Katakan kita guna large network. Kenapa Zuri cakap dia random? Sebab saya nampak dia akan pilih node tu at random kan bila dia nak construct benda tu. No. Dia tak akan pilih randomly. Okay, macam mana dia start algorithm dia? Okay, kalau kata random dia, kita boleh, node yang kita mula tu, the start node tu, starting point tu, mungkin kita boleh pilih secara random lah. Itulah point saya. Adakah itu salah satu steps untuk construct the network? Untuk construct the network, the tree. Yes. We can choose any nodes. So, yalah, random lah kan. But then, at the end kita akan dapat the minimum spanning tree jugalah. Cuma dia tak unik. So, dia reliable lah untuk any physical or any application sebenarnya. Dr. Sakina, saya bagi contoh ya. Contohnya saya stream data. Data tu datang at any point. Okay, dan masa adalah penting. Satu saat tu adalah sangat sangat critical lah untuk financial decisions. Kalau dia salah pilih node, salah lah kan? Tahu tak? Salah pilih node? Yeah. Maksudnya, it depends on what node you choose to start lah. Kalau you start from that node, dapat MST tu. Choose from another node, you dapat MST lain. Itu je lah. Dia akan pilih lah node tu. Pilihan node tu lah yang penting. So macam last time kita nak bincang, dia ada algorithm Kruskal, Prims dengan Borska ni. So kalau macam Kruskal ni, dia akan pilih lah randomly satu node untuk mula. Okay. Kalau macam Prince ni, dia try all possible starting node. So dia akan lebih lama lah processing time. Dia try semua, lepas tu dia ambil yang paling minimum sekali. Lepas tu, itu yang saya faham lah. Tak tahu, tak pernah buat. Tak tahu. Okay. Assalamualaikum. Maaf, saya lambat masuk. Tak apa, nanti Fiza boleh jawab misteri kenapa orang guna MST kami. Keheranan ni. Okay, so Barufka ni secara ringkasnya dia guna macam Prince, cuma dia punya computing power ringan sikit. Sebab kenapa Fiza? Barufka ni computing power dia ringan sikit. Sebab dia parallel computing. Maksudnya dia jadikan setiap nodes tu as a starting nodes and then cuba cantumkan setiap possible shortest path tu dalam tree. Maksudnya dia cari all the shortest path. The shortest path untuk setiap nodes tu. Lepas tu dia combine. Untuk setiap nodes tu. So untuk setiap nodes tu dia akan calculate in parallel all the shortest path. Itu agak tinggi computation sebenarnya. Tapi shortest path computationally very high. So very high ni. Tak galakkan. Tapi sebab tu kalau guna library dalam R, dia taklah seberat yang macam kita sendiri buat function tu. Dan saya dah try kalau guna R cloud tu, dia taklah selama kita run dalam kita punya processor.
Tapi Zuri dia nak buat saat-saat ni. So kalau saat-saat tak payahlah pakai print. Berapa notes yang buat ke R Cloud tu? Berapa notes? Saya try sikit je lah. Saya try 80 hari tu. 80 notes. Lepas tu computing time dengan processor saya. Processor saya pun taklah high sangat kan, pakai i7 je. So sekejap saya ingat, kalau saya pakai R Cloud tu dalam masa 5 minit. Tapi kalau saya pakai processor saya 35 minit ke 36 minit macam tu. Dia simulate benda tu. Tapi untuk R Cloud tu, bila kita program benda tu, adakah dia memang program untuk multiprocessing program? Yang tu saya di bidang kuasa saya. Sebab kadang-kadang construct dia lain tau untuk R. Anyway, tak apa, itu memang lain sangat topik ni. sebenarnya Dr. Sakina, saya sangat berminat dengan topik big data. Network sekarang ni, adakah network MST ni sesuai untuk big data? And especially high speed network. Good question. big data tu sebab sebelum tu saya cuba nak faham your network. Tadi guna saat, is it temporal network ke apa ke? Okay, mungkin kita tak payah guna saat lah. Kita guna jam atau hari. Kita guna hari lah. So every day dia akan network tu akan updated. Okay. Dan network tu adalah network stock. Okay. So setiap kali katakanlah doktor tekan refresh button tu, dia akan stream data tu. The data are coming in. Okay. Sesuai tak untuk MST, guna MST? Okay, saya menjawab kesesuaian tu dari segi computational lah, dari segi objective of the study tu I'm not sure. Okay. Tapi dari segi computational tu I think yes. Boleh. Saya my previous project pun guna dense network. Okay. Which is a very large number of links and nodes. It takes, saya guna C++, it takes just a few minutes. Saya rasa tak ada masalah lah dari segi computational. Cuma kena fikirkan balik dari segi objektif penggunaan MST tu lah. Betul, saya rasa persoalan dia adalah objektif. Kan? Kenapa kita nak kira MST DN kan? Berbalik kepada objektif tu lah. Memang nak input kita lah. Dalam final Kena tengok audience. Kalau audience tu orang finance macam saya ataupun orang finance ni, dia tak suka benda tengok Messi tau. Dia suka tengok satu structure yang dia nampak sekaligus. That's why orang finance ramai yang guna MST sebab dia suka skeleton tu. Walaupun orang maths macam kita ataupun ramailah yang macam lost information lah semua-semua kan. Tapi sebab dia punya view tu, dia nak satu benda yang dia nampak senang. Visualize tu satu benda yang dia tak okay. Overall this one. Kalau macam network yang kita pakai threshold semua tu, there are another analysis yang kita kena tengok kan. Maksudnya centrality. So dia tak nampak link tu secara overall tu. Sebab tu I ask the same question dengan my supervisor yang dekat UIA. So Dr. Mimi kata orang finance or empirical finance, dia nak tengok satu layout yang dia tengok dia nampak terus. Dia tak nak ada hidden layout lagi. So that's why MST is preferable in finance. Tapi kalau Dr. Aminu kata in economics, if you digging the information, you have to go to the network analysis yang Dr. Fatimah sebutlah, yang threshold semua-semua tu. So kalau investor punya perspektif, Dr. Mimi and Dr. Aminul agreed we go to the MST. Sebab dia nak tengok location tu je, location correlation tu je based on the graph. Sebab setakat ni apa yang saya faham, correct me if I'm wrong doktor-doktor semua, MST ni adalah untuk optimization problem. Bukan ke? Travel salesman. Jadi so sekarang ni ada banyak perspektif, satu untuk visualization, satu untuk optimization, satu untuk search. Betul. Okay, anyway, Dr. Sakina, just nak beritahu lah sebab saya memang nak tengok aplikasi MST ni
with real-time data. Nak tahulah macam mana. Saya buat C++ tu memang itulah selalunya orang buat untuk performance computing. Tapi tak semua server boleh buat benda tu sekarang ni. Tak apalah. Ini topik lain. Saja nak beritahu je. Saja beritahu je. Tapi yeah, maybe Zuri boleh decide kot. Zuri nak bagi tengok siapa? MST network tu. Oh, sekarang ni kan sebab network kita ni berdasarkan apa yang saya nampak dekat AR tu kan. Kita tak ada hasil dari aspek big data. Jadi and real time network. Okay, jangan sebut big data lah. Big data ni scary sikit sebenarnya. Real network. Yes. Untuk real network. Keperluan untuk visualize the network using MST tu saya sebab dia tak represent the real network sebenarnya, even though walaupun kita kira the centralities the from the MST itself, dia tak represent. So kalau kita nak buat untuk the real network, nak tunjuk kepada user apa ni, this is the network, tapi apa information yang user boleh dapat daripada MST tu? Untuk financial network kan, shortest path. Apa guna shortest path tu untuk financial network, betul tak? Okay. Itulah soalan dia. Itulah. Macam kenapa nak kena penat-penat kira all the shortest path? Sebab for me, shortest path pun penat tau nak kira. So, yes. It's like, it takes effort lah, computational effort lah at least. Okay, satu aplikasi saya nampak lah untuk shortest path. Contohnya kan, katakan portfolio one, Top Glove. Katakan Top Glove, ada shortest path dengan my favourite portfolio. Katakanlah ada eh. So if I'm a risk taker, saya memang akan ambil lah. Sebab my favourite portfolio, I memang trust. So I akan labur lah kat benda yang terdekat dengan dia. Itu one of my application that I will do. I will definitely do. Maksudnya kita cari distance lah from center point. Lepas kita tengok orang lain punya jarak. Semua betul. Boleh. Because the inverse of MST is diameter. The longest shortest path. Yang diameter tu saya tengok bagus juga sebenarnya sebab dia jauh kan. So tak ada kait. So kalau satu crash, satu lagi tak semestinya kan crash. Ini correlation network by the way. Tapi mungkin kita boleh ambil yang memang tak berkait pun. Satu lagi yang itulah. Yang terputus terus. Terputus terus kan, memang totally out of the network. But that depends on what threshold you ambil. Dalam MST pun still guna threshold ke Misa? Tak guna threshold, guna shortest distance dalam network tu. Starting point. Ini satu lagi, MST dia tak guna threshold tau. So, kalau dia weak pun dia akan ambil juga link tu. Faham tak? So itu lagi satu saya rasa super bahaya benda tu. Tapi boleh. Oh, dia tak ambil threshold. Maksudnya dia tak ambil threshold. Macam ni. Tengok sini. Katalah kat sini. Kita tukar. Okay. Kita tukar. Katalah kat sini. Ni bukan 0.7. Hafizah betulkan eh kalau salah. Ni 0.1 lah kata kan. Kat sini correlation. So low lah kan, low kalau kita biasa tengok. Lepas tu kalau kita nak terbalikkan, kita akan dapat apa? 0.1, 1 tolak 0.1 kita dapat 0.9. Dapat 0.9 ni dia tetap akan pilih selagi mana ada choice ke tak ada choice kan untuk dapatkan. So it's dangerous tau. Saya still tak faham kenapa. Kalau dia nak overview pun, dia might get the wrong overview sebab dia tak pakai weighted biasanya. Sekejap Fatiman, saya nak patah balik kepada yang very basic. Sebelum dapat MST, macam mana develop network tu? Belum. Network tu daripada MST. Network tu dibina daripada ini, D ni. Distance metric tu. Distance. Ni. Dia ambil D ni. Mungkin kita cerita balik kot yang PRIMS ni. Macam mana? PRIMS? Kruskal.
Kalau salah betul kan Fiza? Ni kruskal ni macam mana kita nak kira initial note kan? So kita bermula dengan A. Katalah kruskal ni dia pilih A kan untuk mula. So A, kita tengok jiran dia dengan B ni 0.1, dengan C ni 0.2. Jadi dia akan pilih yang paling rendah 0.1 kan? Sebab itulah A terhubung dengan B, langkah pertama. Okay? So jadi A, B. Alright. Lepas tu dia dia kenapa dia pergi? Oh, lepas tu dia tengok lagi jiran satu lagi ya Fiza. Jiran dalam distance yang 0.1, 0.2, 0.3 tu siapa lagi yang paling rendah? Antara yang dia tengok second lowest distance lah. Second lowest distance. So B 0.2. So 0.2 ni menghubungkan A dengan C. Lepas tu baru pergi the next distance 0.3, terhubunglah B dengan C. Macam itulah, so dapat A B, AC dengan CB, tapi CB ni buang sebab dapat loop. So tak boleh terima lah. So total distance dia 0.1 tambah 0.2 jadi 0.3. Tapi my kerisauan adalah tadi saya tukar kat sini kan, yang 0.3 ni jadi 0.9 kan. 0.9 ni pun sekiranya link ni bukan cycle, dia tetap akan terima link ni dalam MST yang dihasilkan. Betul tak Hafizah? Betul. Kalau tak ada yang lowest lagi daripada 0.9, dia akan ambil lah 0.9 tu. Walaupun dia rendah. Walaupun yes. Walaupun correlation dia rendah. Yeah, macam mana tu? Dia maksudnya so dangerous lah. Link dia low pun dia akan tetap letak link. Lepas tu dia treat all the link tu macam sama seolah-olahnya. That is dangerous. Boleh tak kalau kita buat pre-processing, kita filter out values yang kita nak? Threshold lah kan tu maksudnya? Itu dah sini. Boleh kita je. Kita threshold lah awal-awal dekat sini. Macam tu boleh. Tapi macam baik kita ambil je threshold ni. Tak perlu nak susun shortest distance MST sampai. MST dan sebagainya ni. Tak perlu. Itulah saya punya kemuskilan dengan selama ni. Ayuh. Patutnya bagi saya lah, cadangan saya develop network tu from the complete network, maksudnya from the matrix tu, gunakan threshold untuk develop the network, and then from the network tu sendiri baru MST untuk objektif yang Zuhir nak capai tadi, iaitu untuk pelabur cari lah yang mana yang lebih dekat dengan dia ke apa ke macam tu. Yes, kalau macam itu mungkin. Kalau nak cari distance pelabur pun better macam tu. Yes, bermula dengan threshold, sebab threshold tu dia tak macam mana dia dah filter out lah. Dia tak buang semua information compared to MST. Kita nak elak daripada maklumat yang hilang tu. So bila daripada complete network yang DIJ tu terus nak tentukan dia punya MST, saya rasa kat situ banyak sangat information yang hilang. Satu banyak sangat, kedua MST yang terhasil tu dia tak letak pun weight dekat MST tu. So orang ingat weight yang yang penting tu sama pentingnya dengan weight yang link yang penting tu sama pentingnya dengan link yang tak penting. So that is... Yes, exactly. Dia dah macam kesimpulannya tak betul lah. Sebab maklumat Okay, tapi itulah saya punya soalan tadi. Saya beritahu kat Sakinah sebab saya pergilah tengok talk Dr. Maman, Prof. Maman tu. So saya macam dia duk nak optimize MST ni sebab dia kata ada cara boleh dapat MST yang ini. Tapi dalam hati saya macam itulah, dia nak optimize MST tu untuk apa? Untuk apa? Saya lebih tak, sebab dia punya alasan dia adalah pelabur-pelabur menggunakan benda ni untuk mendapatkan clustering untuk dia orang punya clustering. Lepas tu saya macam buat clustering kat atas MST lagilah macam mana? Sebab clustering tu lagi kena ada triangle, kena ada triangle. Exactly. The clustering itself is you must have the triangle. Saya lagi masih tak faham, tapi itulah itu kemuskilan saya lah. Tapi mungkin reason dia hanyalah yang macam Fiza cakap tu lah. Sebab orang finance dah biasa guna, so dia nak macam at least tambah baik lah macam tu.
Betul, sebab saya penat saya argue. Saya penat saya argue. So, tapi yang ni yang saya dapat daripada Kak Sakina tadi, Kak Sakina kata start daripada note sama pun boleh dapat MSC berlainan kan? Start daripada note yang lain pun boleh dapat MSC berlainan atau sama kan? So, saya cadangkan kalau nak tunjukkan betapa berbezanya MSC yang boleh terjadi, kita buat macam sample lah. Kita start kat setiap note tu, kita run 1,000 kali tengok dapat tak MST yang sama. Lepas tu distance dia berapa jauh lah. Kalau betul-betul lah nak buat analisis MST punya outcome jadi apa. Macam tu lah. Saya berpendapat MST ni macam computation yang expensive lah. Betul. I agree. Saya berpendapat kalau tak perlu tak payah. Yes. Itu yang saya nak tanya. Sebab saya memang back to objective lah. Kalau perlu, kalau rasa tak perlu, dia tak payah lah. Ya, kan? Sebab shorter path ni kan susah kan Kak Sakina? Kita nak ajar dalam kelas, susah nak terangkan. Sebab dia tak ada the exact answer tu kan? So kalau benda yang susah, kita nak terangkan rasanya. Dia tak ada exact answer lah. Macam tu lah. So kalau macam Sakina guna yang MST ni for mobile network kan? Mobile network. So the justification of using MST in the application of mobile network because you nak cari kita nak cari the nearest transformer tu, transmitter tu, untuk find the message, untuk apa ni, untuk distribute the message. The nearest transmitter. Transmitter. So kalau nearest tu dia meaning lagi efficient lah, something like that. So less less costly. Betul. Okay. Reduce cost and kita dapat message tu lebih cepat lah. Mana kita buat More efficient lah. So fundamentally yes. MST is a shortest path problem lah kan, betul tak? Yes, definitely. Yeah, betul. So basically okay, saya dah menjawab beberapa soalan aplikasi. Untuk finance tu saya dah jawab yang terdekat. Kalau dekat, maksudnya correlation dekat. Jadi, kalau rasa nak labur lah. Satu lagi, cancer untuk sel. Kalau ada cancer node tu adalah sel, cancer ataupun COVID kata kan, dia dekat dengan satu lagi node, apa-apa healthy cell. Tu kalau kita guna MST, kita boleh detect dah, Dr. Fatimah. Kita nak detect node yang dekat. Maksudnya, tapi kalau macam tu, kita cari distance je lah kan? Distance satu. Yelah, satu kelebihannya nak tahu apa kelebihan dia MST ni, apa yang so special about. Tak, tapi kalau macam nak cari distance, kita tak perlulah cari minimum spanning tree. Minimum spanning tree tu kena compare semua. Banyak. Better cari distance je kalau nak macam tu. Kalau nak cari yang yang biology tu, maksudnya kalau kita ada sel apa ni, kita ada virus sel apa ni, COVID yang menyebabkan COVID, and then kita nak tahu sel yang terdekat yang boleh terjangkit lah kan. Yang tu network dia kita based on dia punya function, maksudnya link tu kita tak perlu cari sampai MST pun. Betul-betul. Dia akan cari kita tak nak bantu virus tu bagi link dia paling rendah untuk dia cari. Tapi mungkin kita nak cari sebab kita nak stop kot macam tu. Kita nak cari sebab nak stop, betul. Bukan kita nak bantu dia. Kita nak bantu dia, tak ada. Kalau nak buat biological weapon, maybe. Kita nak sebarkan vaksin ke, mungkin lah. Boleh tengok video saya pasal COVID lah kalau nak mesej bagi. Baru buat ni. Oh, wow. Okay, so sekarang Dr. Fatimah, Dr. Sakina, apa yang saya dapat sekarang ni, MST ni more of, depends on the area. Finance, dia nak tengok as visually. Ataupun some other area for finance, dia nak apa tadi Dr. Fiza, saya lupa dah. Satu visual, satu optimization, ada satu lagi. Macam search problem jugalah. Nak tengok location antara stock tu dekat mana. Relationship tu. Visualization lah sebenarnya. Doktor Kak Muya betul kan? Saya faham macam tu. Sebab saya tanya saving supervisor. Mereka menjustify macam tu lah. Betul ke sama ke? Sebab bila nak bandingkan yang macam contohnya network yang Iqbal buat banding dengan yang MST punya kan, so in terms of practicality and interpretation lah. Sebab orang finance bila dia tak boleh nak interpret, dia not interested. Dia kata why we have to do all this
but we cannot interpret in the end. At the end of the day, I want to know, okay, which stock is more connected ke, correlated ke, lebih diversify ke, itu yang diorang nak tahu. So, bila network tu macam very, contohnya dense kan, when you try to get all the information inside, when the network becomes so dense, you cannot interpret. So, orang finance memang tak minat lah benda tu. Hmm. They are not interested. Tapi sebenarnya, if MST tu kalau dia tak buat threshold, memang misleading tau result dia. So it's not just you cannot interpret, you will get the wrong information. Yang tu boleh highlight lah. So actually we can highlight that macam yang paper Hafizah nanti tu kan. Nanti boleh highlight lah kenapa kepentingan, why we can't just rely on MST tu. Macam tu lah. Ya, untuk aplikasi Dr. Hafizah ini penting untuk business intelligence. Kalau salah, berguna. Visual analytics tak ada guna pun. Itulah cantik tapi tak tepat. Satu tak tepat. Satu makin menyesatkan. Dia contradict dengan dia macam opposite of information. So in terms of business model, it's not, kalau nak cakap cost efficient, it's not cost efficient. Ini lah, bukan cost efficient langsung. You destroy the business model. Counterproductive. Okay. Boleh highlight lah tu. At least boleh bagilah contoh ringkas yang macam saya bagi pun. MST yang terhasil ni, kalau tengok hasil dia saja, interpretation you akan berbeza daripada tengok threshold. Just yang ringkas, yang super ringkas pun. Tak tahulah, tapi itulah betul. Saya memang baca banyak literature yang Prof Maman tu yang saya pergi tu pun, dia bersungguh-sungguh nak guna MST tu optimize sana sini. Tapi saya macam saya tak faham kenapa dia nak guna kat atas data stock network tu. Tak tahulah. Saya nak tanya tak sampai hati pula sebab dia punya line tak elok. So actually kalau buat the threshold, then kita optimize baru macam okay sikit kan. On top of the threshold tu, at least macam yakin sikit lah. But still, why do you need to find the MST on top of the threshold? Kalau dari segi nak cari jarak from one node yang anda percaya, cari jarak je lah. So maksudnya kalau yang macam Zuri point out tadi, okay, contohnya shortest path tu kita tengok the correlation kan? Correlation yang lebih dekat. Tapi kalau kita guna distance pun, kita boleh tengok correlation kan? Dan maklumat tu lebih dekat. Okay, distance yang tadi tu lain dengan distance definition in network sense lah. Okay. Kalau distance in network sense tu, you kira how many edges ada between you and someone else. Okay. So different from that interpret. Okay. Bukan distance yang diorang guna dalam MST tu lain. Okay. Itulah perbincangan yang dah terhangat sekejap. Alright. Kesimpulannya bidang financial ni dia nak visualize information daripada network science ni. So that tapi diorang pilih MST, which is tak represent sebenarnya pun the real network. Jadi sepatutnya mungkin, saya tak tahulah, sebenarnya buat analisis on the original network, I mean the threshold tu, yang guna threshold tu, and then sepatutnya researcher lah yang kena dapatkan all the information, contohnya the essential notes yang mana kita boleh identify the player lah dalam business tu. Okay, and then the shortest path, and then gabungkan maklumat tu dalam satu visualization yang lebih mudah untuk pelabur untuk faham instead of pilih MST tu. Sebab MST tu memang kalau based on apa yang Zuri terangkan tadi pun boleh dapat satu maklumat sahajalah sebenarnya. Maksudnya untuk tujuan visualization tu saya rasa memang tak sesuai dan tak tepat lah. Jadi kita sebagai researcher, kita dapatkan semua information ataupun kita buat analysis on the network, threshold network, and then kita cuba visualizekan lah result tu. Mungkin bila kita result tu kita sebut, saya tak pastilah macam mana result tu disebut dalam paper-paper financial yang menyebabkan pelabur ni tak jelas.
Jadi mereka memilih MST untuk jelaskannya, which is tak menjelaskan keadaan sebenar. Mungkin kena fikirkan satu kaedah, visualization tu, macam mana kita nak visualize kita punya result daripada network analysis tu untuk memudahkan pelabur faham. Itulah yang kami dah cadangkan kita buat cluster lah. Macam kita visualize hubungan di antara group je kan. Tak payahlah visualize semua stock tu. Dia ada sector indices. Ada few ways lah sebenarnya. Cuma effort more lah kan. Itu je lah. Ya betul. Sebab tapi, macam saya pun mustahil nak buat semua big data. Saya pun punya proposal pun saya buat sampling je. Kalau nak buat semua network the whole world, alah, tak sampai 5,000, tak sampai 1,000 pun network tu dah crash dah. Tengok itulah dia punya, dia ada trade off lah. Tapi itulah saya kurang kurang setuju dengan MST ni, sebab dia bukan saja less info, might be the wrong info. Saya rasa tak boleh, saya tak boleh terima. Itulah. Kalau sekadar nak visualization, ya, saya setuju. Bolehlah cantik. Itu pun not unique dan boleh ada macam-macam. Macam itulah. Okay. Kalau nak visualize pun dia tak visualize the real connection. Macam itulah dia just satu info. Itulah saya cakap, kalau nak bagus sikit tambah weight lah kan. At least you nampak mana satu yang lebih strong kan. Weighted MST ada ke kat Sakinah? Ada, letak je lah weight. Boleh. Letak je lah kan. Sekurang-kurangnya lah yang kita tambah weight supaya relationship tu jelas lah. Tapi weight yang lebih tinggi untuk relationship lain pun dah terbuang. Jadi itulah dia. Okay. Macam tak ada pilihan lah untuk pelabur. Betul. So I really don't see macam mana dia boleh membantu dari segi data lah. So tak apalah. Kita terangkanlah dengan cara yang dia boleh faham. Yes. Okay, terima kasih Kak Zakina. Jadi itulah sangkaan saya, samalah dengan sangkaan Kak Zakina. Tapi itulah sebenarnya kawan saya yang buat network science pun, dia pernah cakap kat saya, kenapa orang-orang finance ni dia cakap macam tu. Macam, apa masalahnya? Si Paul. Paul cakap, finance ni apa benda result dia ni? Dia komen kat saya. Saya macam, apa benda ke? Lepas saya dah baca sendiri baru saya baca, agak. Ada juga apa benda masa drive dia kat, kerja di driver dia orang kan. Itu yang Kak Moya cakap kan? Dia bebe. So, tapi itulah, kita Afizah, kita bukan nak mengecil kat MST. Cuma kehairanan kenapa orang guna method tu, itu je lah. Tak apa sebab kita pun nak tahu dari segi semua perspektif kan. So orang finance dia punya stand begini, orang maths begini. So maybe kita kena cari converge point untuk bagi tahu kedua-dua pihak lah kot, supaya ada satu point yang kita boleh represent dua-dua. At the very least nama baikkan tu weighted lah. At the very least. Otherwise misleading dia punya decision ni. Betul. Okay. Alright. So perbincangan tentang MST saya rasa itu sahaja. Dan kita ucapkan tahniah kepada Dr. Afizah yang telah menjadi AJK pertama Persatuan Sains Matematik Malaysia. Terima kasih. Itu bukan saya, department punya strategi. Ya ke? Bagus betul. Dah ada warna. Okay. Sebelum ni tak ada kan wakil UIA? Betul. So baguslah department punya strategi tu. Okay. Banyak orang UIA hadir meeting juga tu kan? Dapat undi lebih daripada 50%. Siapa presiden? Kekal, Prof Mas. Kekal. Yang Esko semua kekal. Cuma kecuali saya. Saya seorang je orang baru semalam. Esko tertinggi semua kekal lah eh. Okay. Menang tanpa bertanding. Calonkan lah tu. Dia tak ada orang calonkan, kekal je.
Tapi itulah dia. Okay, si Hasanuddin ni dia tak dapat datang sebab dia pergi apa? Buang gigi. Gigi apa? Gigi bongsu eh? Gigi ujung tu. Faham. Wisdom tu dia. So dia baru lepas minor surgery. Dia tak dapat hadir. Tapi ada siapa-siapa ada soalan lagi tak? Tak ada kan? Terima kasih semua. Terima kasih Kak Sakinah kerana sudi berkongsi pendapat. Kami memang ada cadangan lah nak buat paper MST versus threshold ni. Tapi itulah mungkin dia adalah delicate lah kita nak hantar kat mana satu benda yang delicate lah Kak Sakinah kan. Disebabkan kita punya opinion macam ni. Dia orang punya opinion macam ni. Tapi kalau kita boleh highlight contoh-contoh ringkas yang dia orang boleh faham, saya rasa okey lah kot. Okay, apa lagi? Tak ada apa-apa. Oh, tak buka majlis lah. Tapi tak apalah. Kita tangguhkan meeting ni ke... macam mana meeting seterusnya untuk yang finance? Sembilan bulan boleh kan? Sembilan bulan sembilan. Hari Khamis. Hafizah? Kejap, nak kena tengok kalender. Orang tak busy, jadi JK. Tak, sebab kita dah tengah academic review, society academic review, banyak kali meeting. Oh, okay, 9 okay. Okay, 9 okay. Nanti kita baliklah update. Kak Sakinah kalau nak join boleh je, akak dah dalam team ni kan? Ya, silakan. Okay. Yang lain, terima kasih. Kita jumpa lagi lah. 2 weeks. Next meeting, present Asmas kan? Alman Skor kah? Ke student PhD Hasanuddin. Aina tu? Hasanuddin. Dia nak terangkan tentang apa mutual information, cara kiraan. Dia akan tunggu. Nanti masih time 11 11 boleh. Okay, alright. Dengan blog schedule. Okay, thank you so much semua. Thank you Sakinah for sharing. Terima kasih semua. Najwa stay kan? Nak jumpa sekejap kan? Okay. Alright. Okay. Assalamualaikum. Thank you. Assalamualaikum. Okay, bye-bye. Bye. Okay, Najwa, silakan. Doktor. Salam. Doktor boleh start recording tak? Oh ya, lupa.